Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah kita mulakan dengan rangkuman berita utama. Kuala Lumpur kekal, pendirian berprinsip bahawa Palestin berhak membentuk sebuah negara yang merdeka dan berdaulat berdasarkan garis sempadan PRA 1967 dengan Baitul Magdi sebagai ibu kota. Tegas Perdana Menteri keamanan serta kedamaian hanya dapat dicapai dan dipertahan jika hak sebenar dikembalikan kepada yang berhak. Menerusi catatan di Facebook, Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan hasrat rakyat dan kepimpinan Malaysia agar Palestin diterima sebagai anggota penuh PBB serta gesaan gencatan senjata telah disampaikan Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan kepada Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres. Kesan itu disampaikan pada sidang kemuncak pergerakan negara-negara berkecuali di Kampala, Uganda. Sementara itu, Menteri Luar Dato' Sri Muhammad Hassan dalam ucapan pada debat terbuka peringkat-peringkat menteri pada Majlis Keselamatan PBB di New York pagi tadi menegaskan Malaysia menuntut accountability atas pencabulan jelas Israel ke atas undang-undang antarabangsa dalam tindakannya di Gaza. In upholding the international law, Madam President, and the rights of the oppressed Malaysia on 23 July 2020, 2023, along with 56 other countries, submitted a written statement for the advisory opinion on the legal consequences of Israel's ongoing violations in the Palestinian territory at ICJ. Malaysia will now also participate at the public hearing on 19 February this year. Perkembangan banjir di Terengganu setakat 4 petang, jumlah penduduk terjejas banjir meningkat kepada 96 orang berbanding 58 pada 12 tengah hari tadi. Setiu daerah terbaru dilanda banjir apabila dua PPS di Balai Raya Kampung Padang Serai Guntung Luar dan Balai Raya Kampung Seladang dibuka menempatkan 36 penduduk. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dalam kenyataan memaklumkan 8 PPS beroperasi menempatkan 31 keluarga termasuk di Dungun dan Kemaman. Dungun paling ramai setakat ini dengan 53 penduduk ditempatkan di 4 PPS. Daerah Kemaman pula, 2 PPS dibuka menempatkan 7 penduduk terjejas banjir. Sementara itu di Kelantan, satu PPS dibuka pukul 4 petang tadi di Sekolah Kebangsaan Cangai Pasir Putih susulan hujan lebat berterusan selama dua hari bermula semalam. DPS terbabit menempatkan 123 penduduk terjejas daripada 42 keluarga. Setakat 4 petang tadi, Sungai Melo di Jambatan Melo Bacok berada di aras melebihi tahap Amaran dan Sungai Golok di empangan Bukit Kuang, Pasir Mas berada di aras melebihi tahap Waspada. Seorang posman 25 tahun dihadapkan di Mahkamah Magistrat Batu Pahat atas pertuduhan membunuh ibu tunggal Mila Sharmila Samsusah atau Bella tahun lalu tertuduh Muhammad Haikal Mahfuz mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan magistrate. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh didakwa telah membunuh Bella antara 14 Disember pukul 11 malam hingga 15 Disember kira-kira 5.30 pagi. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di antara Jalan Kelapa Bal, Taman Soga, Batu Pahat sehingga di antara Jalan Parit Besar, Kampung Parit Besar dan sebuah rumah terbiar. Tertuduh didakwa mengikut seksyen 302 Kanun Keseksaan. Tiada jaminan dibenarkan terhadap tertuduh. Mahkamah menetapkan 19 Februari hadapan sebagai tarikh sebutan semula kes bagi penyerahan dokumen dan laporan bedah siasat. Sementara itu polis mempercayai motif pembunuhan Bella adalah disebabkan cemburu. Ketua Polis Negara, Tan Sri Razarudin Hussein berkata, punca kematian dipercayai disebabkan keretakan di kepala akibat dipukul objek tumpul. Dalam pada itu beliau menafikan dakwaan di media sosial bahawa polis seolah-olah memberi layanan mesra kepada suspek dalam siasatan kes tersebut. Siasatan pertama kita adalah di bawah section 3 tiga ni kena orang empat, melarikan orang tetapi apabila keterangan-keterangan tidak mencukupi kita jamin kita, kan? eh, kita bagi jamin jangan kita bebaskan kita bagi jamin kita bagi jamin jauh. dan siasatan itu macam macam saya cakap lah. kita tidak akan uh, Berpuas hati dengan apa siasatan yang kita lakukan dan kita akan teruskan siasatan atas usaha Jawatan Kuasa Dasar Monetari MPC Bank Negara Malaysia BNM membuat keputusan untuk mengekalkan kadar dasar semalaman OPR pada 3.00% pada mesyuarat pertamanya pada tahun ini. Bank Pusat dalam kenyataannya berkata pada tahap OPR semasa pendirian dasar monetari kekal menyokong ekonomi dan konsisten dengan penilaian semasa terhadap prospek inflasi dan pertumbuhan. Hanya 1.6 juta daripada 30.08 juta individu yang didaftarkan telah mengemas kini maklumat mereka dalam sistem pangkalan data utama padu setakat semalam. Menerusi hantaran di Facebook rasmi padu sejak dilancarkan 2 Januari lepas, Selangor merekodkan angka tertinggi kemas kini maklumat padu dengan 292,534 individu. Ia diikuti Sarawak 201,399, Johor 164235, Perak 133369 dan Sabah 124375. Padu dalam hantaran berasingan turut memaklumkan penjawat awam diminta mengemaskini maklumat dan data dalam sistem Padu selewat-lewatnya 15 Februari ini. Orang ramai yang ingin membuat pengemaskinian Padu boleh ke pautan www.padu.gov.my untuk perkembangan cuaca seluruh negara kita ke Met Malaysia bersama pegawainya Nur Syazlinda Muhammad Hanif Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Baik kita mulakan dengan memberi penumpuan kepada amaran angin kencang dan juga laut bergelora yang telah pun dikemas kini sebentar tadi melibatkan kawasan di sekitar Tioman, Risaf dan juga Samul. Iaitu sebelum ini amaran peringkat pertama kini telah dinaikkan kepada peringkat kedua. Namun amaran ini masih lagi kekal sehingga 28 Januari 2024 dan keadaan ini masih lagi berbahaya kepada kesemua aktiviti laut terutamanya bot-bot kecil, feri dan juga sebarang aktiviti menangkap ikan. Seterusnya kita lihat pula kepada amaran hujan lebat berterusan peringkat waspada dan juga peringkat buruk. Bagi negeri Pahang, amaran peringkat waspada dan buruk ini kekal sehingga ke tengah malam nanti. Namun bagi negeri Terengganu dan juga Kelantan di mana amaran peringkat buruk di hampir seluruh negeri Terengganu dan di negeri Kelantan di bahagian utara kecuali di Gua Musang. Amaran ini pula boleh berlanjutan sehingga 25 Januari itu sehingga ke hari esok dan keadaan ini diminta orang ramai untuk berhati-hati berikutan dengan keadaan ini boleh mendatangkan keadaan banjir terutamanya bagi mereka yang tinggal di kawasan yang berkedudukan rendah. Baik kita teruskan dengan melihat keadaan cuaca pada petang ini. Di sini dapat dilihat hujan meliputi di hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia terutamanya di kawasan yang telah dikeluarkan amaran dan juga turut uh, dilihat di sini hujan meliputi di sekitar Johor Timur. Keadaan hujan di sekitar pedalaman dan juga juga uh, Pantai Barat ini meliputi di sekitar pedalaman negeri Perak, negeri Selangor termasuk wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan juga sedikit di negeri Sembilan, Melaka dan juga Johor Barat. Keadaan hujan di sekitar pedalaman dan Pantai Barat ini kita jangkakan boleh berlarutan sehingga ke lewat petang nanti ataupun sehingga ke awal malam nanti. Manakala keadaan hujan di sebelah pantai timur ini boleh kekal sehingga ke tengah malam nanti. Baik, lain pula ceritanya di uh, Sabah dan Sarawak, di sini dapat lihat keadaan cuaca yang agak baik berbanding uh, semenanjung Malaysia. Keadaan Sabah hanya dilihat hujan di satu dua tempat di sekitar Sandakan dan juga sedikit di bahagian Tawau. Juga turut dilihat hujan di sekitar pantai barat. Manakala bagi Sarawak pula keadaan hujan lebih tertumpu di satu dua tempat di sekitar selatan dan juga tengah. Negeri Sarawak. Dan kita jangkakan untuk keadaan hujan ini hanya boleh kekal dalam tempoh masa 2 hingga 3 jam. Baiklah, sekian saja laporan cuaca daripada Med Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Linda Hanif, Assalamualaikum dan jaga diri. Paparan dari negeri di bawah bayu, Sabah komited menyokong penuh kerajaan perpaduan demi pembangunan dan kesejahteraan rakyat. Perinciannya terus sahaja bersama Redwin Robin di Kota Kinabalu. Teruskan Redwin. Baik sahih, kerajaan Sabah komited menyokong penuh kerajaan perpaduan demi pembangunan dan kesejahteraan rakyat di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor menegaskan pendirian itu apabila muncul desas-desus Berhubung langkah Dubai, kononnya akan wujud baharu pusat wujud kerajaan pusat yang baru. Dato Haji Ji berucap dalam majlis makan malam sempena lawatan kerja rasmi Kerajaan Negeri Selangor yang diketuai Menteri Besarnya, Dato Sri Amiruddin Syari di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Datuk Haji Ji berkata, keberkesanan kerajaan perpaduan yang diterajui Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim perlu disokong sepenuhnya demi kesejahteraan rakyat dan kesinambungan pembangunan ekonomi negara. Jelasnya kerajaan negeri terus fokus untuk merealisasikan aspirasi rakyat seperti yang ditegaskan dalam persidangan agung Parti Gagasan Rakyat Sabah pada November tahun lalu. Datuk Haji Jai yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sulaman menegaskan perbezaan politik perlu diketepikan dalam usaha membangunkan negeri kerana ia tidak menguntungkan sesiapa malah merugikan negara dan negeri. Mengenai pencapaian pelaburan Sabah, beliau memberitahu Sabah telah berjaya melaksana hala pelan pembangunan Sabah Maju Jaya SMJ dengan nilai pelaburan dalam dan luar negeri mencecah 33 bilion ringgit. Sementara itu, hari kedua program lawatan isteri Exco Selangor sempena lawatan rasmi Kerajaan Negeri Selangor ke Sabah diisi dengan pelbagai program kebudayaan di Mari-Mari Cultural Village Inanam. Selain berpeluang melawat ke rumah tradisi, rombongan turut berpeluang merasa sajian tradisi pelbagai etnik. Ketibaan yang dipertua Pertubuhan Kebajikan dan Amal Wanita Selangor, Pekawanis Datin Seri Masdiana Muhammad yang juga isteri kepada Menteri Besar Selangor dan rombongan disambut oleh isteri Ketua Menteri Sabah merangkap yang dipertua Pertubuhan Muafakat Titipan Amal Isteri Wakil Rakyat Gamuan Rakyat Sabah Mutiara GRS Datin Seri Panglima Datu Julia Salak. Sempena lawatan ini, rombongan pekawani turut diberi penerangan berhubung sejarah penting setiap etnik dan menyaksikan persembahan tarian. Pembangunan fizikal Ibu Kota Nusantara IKN yang berpindah ke wilayah Kalimantan Timur kini mencapai hampir 50 hingga 40 hingga 50 peratus yang meliputi pembinaan gedung, hotel dan fasiliti kerajaan dan dijangka mula beroperasi pada Julai atau Ogos depan. Rafael berkata pembangunan yang memakan masa sehingga 15 tahun ini akan dijalankan secara berfasa sehingga menjadi ibu kota yang lengkap. Hubungan sosial budaya akan semakin meningkat antara Sabah dengan Indonesia. Tentu potensi kerjasama perdagangan dan ekonomi juga kita harapkan akan semakin besar. Investor dari Malaysia akan bisa berusaha di Ibu Kota Nusantara, kemudian perdagangan lintas batas antara negeri Sabah dengan wilayah Indonesia di Kalimantan juga akan berjalan dengan lancar. Rafael ditemui media dalam majlis bersama media di Pejabat Konsulat General Republik Indonesia KJRI di Kota Kinabalu. Sementara itu, mengulas hubungan kerjasama antara Sabah dan Indonesia sepanjang tahun 2023, katanya kerjasama ekonomi telah dipertingkatkan melalui dua platform iaitu Sosioekonomi Malaysia-Indonesia dan Kawasan Pertubuhan ASEAN Timur Brunei Indonesia-Malaysia-Filipina BIMP Yaga khususnya dalam perdagangan, hasil laut, hasil bumi, pertanian dan sebagainya. Tambah Rafael KJRIKK juga sedang melakukan persiapan untuk pengundian awal pemilihan umum pemilu untuk memilih Presiden dan Wakil Presiden Indonesia pada 11 Februari ini. Jelasnya KJRIKK akan membuka pusat pengundian di Pejabat Konsulat dan di Sekolah Indonesia Kota Kinabalu serta lebih 400 lokasi untuk membolehkan lebih 90,000 rakyat Indonesia mengundi. Lebih seribu gerai bazar Ramadan melibatkan 15 lokasi di sekitar Kota Kinabalu akan dibuka Dewan Bandaraya Kota Kinabalu di BKK sepanjang Ramadan tahun ini. Ia melibatkan beberapa lokasi antaranya lintasan Diasoka, Sembulan, Tanjung Aru, Damai dan Indah Permai. Meyor Bandaraya Kota Kinabalu Datuk Seri Sabin Samitah berkata DBKK juga sedang mempertimbangkan untuk membuka bazar Ramadan baharu di Padang Merdeka Kota Kinabalu. DBKK sedang mempertimbangkan untuk membuka tempat baru di apa ni dekat dengan Padang Merdeka. Ini untuk memberikan peluang selain daripada peniaga tetapi juga kepada orang yang hendak membeli juada dan terus berbuka ya, di Padang. Datuk Sri Sabin ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri Sabah, Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin dan isteri Toh Puan Norlidah Tan Sri RM Jasni di Istana Seri Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan pelantikannya sebagai Mayor Bandaraya Kota Kinabalu berkuat kuasa 2 Januari lalu. Dalam masa sama memaklumkan Tun Johar mengenai beberapa perkara yang akan dilaksana DBKK bagi memastikan pelan strategik DBKK 2023-2026 dapat dilaksana selaras pelan Kota Kinabalu 2035 dan pelan Sabah Maju Jaya. Terdahulu Tun Johar turut menerima kunjungan hormat daripada gabungan pesuruh Jaya Sumpah Sabah diketuai pengerusi penaja Persatuan Pesuruh Jaya Sumpah Sabah Chung alias Dino. Individu di negeri ini yang memerlukan khidmat nasihat pengurusan kewangan disaran berhubung terus dengan agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK Cawangan Kota Kinabalu. Ketua Cawangan AKPK Kota Kinabalu Shirley Alfred memberitahu AKPK menyediakan perkhidmatan khidmat nasihat kewangan, penstrukturan pinjaman dan pelbagai modul ilmu kewangan yang sesuai untuk pelbagai golongan umur. Jelas Shirley AKPK juga telah meluaskan perkhidmatan kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS yang menawarkan perkhidmatan penstrukturan pinjaman perniagaan mereka. Jadi kalau boleh kita minta sesiapa yang mungkin memerlukan khidmat nasihat, pertanyaan tentang pengurusan kewangan terus berhubung dengan AKPK Cawangan Kota Kinabalu tanpa menggunakan perkhidmatan ejen sebab kita takut ejen pihak ketiga ni mengenakan bayaran. Walhal urusan dengan AKPK ini kita sediakan kepada individu secara percuma. Shirley menyatakan demikian ketika ditemui RTM selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap pengarah penyiaran Sabah Salma Hashim di Kota Kinabalu. Sejak ditubuhkan pada 2006 hingga September 2023, 1.3 juta individu di seluruh negara telah mendapatkan khidmat nasihat daripada AKPK. Daripada jumlah itu, lebih 450,000 individu telah dibantu melalui pengurusan kredit AKPK. Baik, kini paparan berita dari Sabah untuk petang ini dari Sungai hingga Segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Sahi di Angkasapuri. Sahi. Baik, terima kasih Edwin. Seterusnya, kita ke Bumi Kenyalang. Fokus hari ini berkaitan beberapa aktiviti penguatkuasaan di Sarawak. Perinciannya kita langsung saja bersama Vanessa Mering di Kuching. Silakan, Vee. Ya, terima kasih Sahi. Polis Sarawak berjaya merampas pelbagai jenis dadah bernilai RM426,600 dalam dua operasi berasingan di Miri minggu lepas. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Manca Atta berkata dadah tersebut boleh digunakan lebih 84,500 penagih. Bercakap dalam sidang media di Kuching, Datuk Manca memberitahu dua suspek lelaki berusia 26 tahun turut ditahan dalam operasi berkenaan. Operasi pertama yang dijalankan pada 19 Januari lepas di belakang sebuah restoran berjaya menangkap seorang lelaki dan merampas dua paket serbuk di syaki campuran ekstasi seberat 54.7 gram. Tangkapan itu membawa kepada serbuan di sebuah pangsa puri di Taman Pia Sau Indah dan menemui pelbagai jenis darah terdiri daripada serbuk disyaki campuran ekstasi, ketamin dan pil ekstasi. Hujan seringai kencing, suspek didapati positif metafetamin dan amfetamin. Suspek juga mempunyai rekod jenayah lampau. Dalam operasi kedua di balai ketibaan lapangan terbang miri pada 21 Januari lepas, seorang lelaki ditangkap bersama sebuah bagasi mengandungi 8, 1,300 gram dadah di Shaki Hasil ujian seringan kencing, suspek juga positif metafetamin dan afetamin selain mempunyai rekod jenayah lampau. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Jabatan Tenaga Kerja JTK Sarawak pada tahun lepas telah melaksanakan 320 operasi pemeriksaan berkanun atau penguatkuasaan pematuhan undang-undang perburuhan. Pengarah JTK Sarawak Awang Raduan Awang Omar berkata sebanyak 5,285 tempat pekerjaan telah diperiksa dan 935 notis telah dikeluarkan kepada majikan. Katanya, melalui operasi tahun lepas juga pihaknya mengesan pelanggaran berkaitan kewangan hampir RM633,000 dan sejumlah RM605,554. Membabitkan bayaran tertunggak tersebut telah dibayar kepada pekerja terlibat. Ia merupakan rekod tertinggi bayaran tertunggak melalui operasi sepanjang tahun 2023 berbanding RM488,896 pada 2022. Tahun ini, jabatan itu menyasarkan 350 operasi serta pemeriksaan 6,000 tempat pekerjaan di seluruh Sarawak. Sementara itu, JTK Sarawak telah melancarkan operasi restologi di restoran dan pusat refleksologi sekitar Bandaraya Miri malam tadi melibatkan 86 pegawai. Penekanan perkara yang diperiksa semasa operasi adalah terhadap bayaran gaji termasuk potongan gaji waktu bekerja pemberian kelayakan cuti bergaji dan penggajian pekerja bukan pemastautin pemeriksaan termasuk juga berkaitan penggajian kanak-kanak dan amalan buruh paksa oleh majikan 26 warga asing ditahan unit penguatkuasaan Jabatan Imigresen Malaysia Sarawak Bahagian Bintulu dalam serbuan di Bakun Bintulu Isnin lepas. Jabatan Imigresen berkata operasi tersebut bermula pukul 2 pagi dengan serbuan di beberapa lokasi rumah sewa, rumah kongsi dan rumah kedai. Menerusi operasi yang digelar Ops Sapu tersebut, seramai 36 warga asing telah diperiksa. 26 orang yang ditahan pula kerana tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah dan bekerja tanpa permit. Kesemua mereka ditahan reman dan kes disiasat mengikut Seksyen 6, Kurungan 1, Kurungan C dan Seksyen 15, Kurungan 1, Kurungan C, Akta Immigration 1959, Palang 1963 dan Perkara 39, Kurungan B, Peraturan-Peraturan Immigration. Jabatan Immigration memberi komitmen akan meneruskan usaha untuk mengesan kehadiran warga asing yang bekerja atau tinggal tanpa pas yang sah. Majikan pula diingat agar lebih bertanggungjawab dengan memastikan setiap pekerja asing di bawah seliaan mereka memegang pas kerja yang sah. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU akan menggunakan pendekatan lebih mesra dan efisien kepada penjaja makanan di bawah kawasan seliaannya untuk mendapatkan lesen premis perniagaan. Datuk Bandar Kuching Utara Hilmi Othman memberitahu berdasarkan pemantauan sejak Disember lepas, 50 dari 456 premis perniagaan tidak mempunyai lesen. Untuk itu penjaja terlibat diminta untuk mendapatkan lesen sebelum 31 Mac ini. Proses permohonan adalah dalam tempoh 14 hari setelah semua tapisan yang dibuat diluluskan. After this we are going round with them and uh, to uh, to uh, to assist them uh, and then giving them the uh, the opportunity uh, to uh, to have the license and our deadline will be 31 uh, March this year. So uh, uh, after the 31st March, I think we we don't hesitate to take any strict action on all these people. Beliau memberitahu demikian semasa operasi peka di Metro City dekat Kuching hari ini. Dalam perkembangan sama, Helmi menjelaskan tindakan tersebut bukan untuk menutup periuk nasi penjajah tepi jalan, tetapi ia lebih kepada keselamatan peniaga dan orang ramai. Menurut beliau, pada dasarnya berniaga di tepi jalan memang tidak dibenarkan kerana ia mampu menggugat keselamatan pengguna jalan raya dan menyebabkan kesesakan jalan raya. We have no choice on certain centimeter. Demi untuk menjaga keselamatan penjual yang jual yang illegal tepi jalan tak dan juga untuk orang awam especially congestion of the traffic. Kadang-kadang uh, apa tak? kereta untuk bersusun-susun sampai ha, mola jam yang kecil. Lah. Katanya aktiviti menyedarkan penjajah-penjajah tersebut akan terus dilaksanakan tahun ini. Seorang lelaki tempatan berumur 42 tahun ditemukan dalam keadaan tidak sedar diri dengan beberapa kesan kecederaan pada kepala dan badan di sebuah ladang ternakan ayam di Lambir Milik Miri malam tadi. Ketua Polis Daerah Miri, Alison Nagacabu berkata pihaknya menerima laporan berhubung kejadian itu pukul 10.29 malam dan mangsa telah dihantar ke Hospital Miri. Pihak polis telah bergegas ke Hospital Miri untuk mengesahkan kejadian itu dan mangsa telah disahkan meninggal dunia oleh pihak perubatan. Sesudian itu juga polis telah menahan dua lelaki tempatan masing-masing berumur lingkungan 36 hingga 46 tahun untuk membantu siasatan. Kes di siasat di bawah seksyen 302 Kanun Keseksaan perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Silakan Sahi. Baik, Vi. Terima kasih. Kadar sewa tapak niaga baru di Medan Selera Pasar Besar Alustar yang didakwa terlalu mahal akan dikaji semula. Pengurusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Keusahawanan Negeri Datuk Muhammad Saleh Saidin berkata, satu perbincangan akan diadakan dengan pihak berkaitan bagi mencari jalan penyelesaian terbaik kepada peniaga yang telah lama berniaga di situ. Menurut Datuk Muhammad Saleh, keadaan ekonomi semasa serta beberapa faktor lain turut menjadi pertimbangan beliau agar hak rakyat dan peniaga terbela. Pada masa sama, penambahbaikan infra yang telah dilaksanakan pihak berkuasa tempatan perlu dilihat secara rasional. Petang semalam, beliau turun padang bertemu dan berbincang bersama peniaga terlibat. Wakil peniaga Muhammad Firdaus Syahi Zabiat mendakwa kadar sewa dinaikkan daripada RM90 kepada RM550 yang dijangka berkuat kuasa 1 Februari ini. Kenaikan sewa dipercayai selepas medan selera itu diswastakan kepada sebuah syarikat yang telah menjalankan kerja-kerja menaik taraf sejak 3 bulan lepas. Pelbagai kaedah dan pendekatan kreatif diguna bagi menyampaikan maklumat. Lembaga hasil dalam negeri Kedah umpamanya mengambil pendekatan bersenam sambil mempromosi aplikasi MyTax kepada komuniti di Langkawi. Bertemakan Mahsuri, lebih 100 peserta menyertai program MyTax Robic 2024 yang berlangsung di Kompleks Sukan Langkawi. Program yang jurung kali dianjurkan itu akan diperluaskan ke daerah-daerah lain di negeri itu. dalam uh, era kita menjadikan uh, e-perkhidmatan uh, dalam lembaga hasil di mana pembayar cukai akan menggunakan uh, online service yang kita senaraikan lebih kurang 26 termasuklah e-filing uh, mulai 1 Januari 2024. Bagi semua uh, penduduk Langkawi dan seluruh Malaysia mesti menggunakan e-perkhidmatan dalam urusan percukaian mereka. Tangani kes salah laku jenayah pabrikan karbaja dan projek mural jadi tarikan terbaru di Alusta antara fokus lain laporan dari Kedah. Langsung bersama Nur Izzati Cik Ani. Silakan. Terima kasih. Menangani kes salah laku jenayah, terutama isu seksual dan buli melibatkan remaja bawah umur. Itu antara fokus utama Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia MCPF Kedah tahun ini. Pengurusi MCPF Kedah, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad berkata, 233 kes tangkapan Juvana direkodkan di Kedah sepanjang tahun 2022. Tertinggi membabitkan kes rogol 58 kes, diikuti curi kenderaan 31 kes, kecurian 18 kes, pecah rumah 14 kes dan samun 9 kes. Meski mencatatkan penurunan berbanding 331 kes pada 2021, namun angka itu tetap membimbangkan. Justeru, pencegahan di peringkat awal perlu dilakukan. Menurut beliau, tren semasa menunjukkan kes seksual didorong penyalahgunaan internet atau media sosial. Kita perlu wujudkan kesedaran untuk anak-anak ini menggunakan teknologi kemudahan kemajuan dalam... Uh, era dengan pelbagai kemudahan yang ada sepatutnya kita ada TikTok, ada Insta, ada Facebook dan sebagainya maka kemudahan dan sebagainya YouTube dan sebagainya kemudahan ini perlu dipergunakan dan disedarkan menggunakan dengan cara yang betul kalau tidak kita akan mendedahkan anak-anak ini uh, menggunakan platform Maxos ini melakukan jenayah terpengaruh dengan kaedah-kaedah jenayah yang ditunjukkan dalam Maxos ini Datuk Dr Zul Kefli menegaskan pihaknya akan bekerjasama dengan pengurusan sekolah serta agensi dalam usaha menangani permasalahan itu. MCPF Kedah menyasarkan antara 50 hingga 60 program pencegahan jenayah akan dilaksanakan tahun ini. Kejayaan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Datuk Si Ahmad di Kuala Nerang, Padang Terap muncul juara kategori video EE paling kreatif sekolah menengah pada pertandingan Energy Efficiency Challenge 2023 anjuran Suruhanjaya Tenaga amat membanggakan. Sekaligus membuktikan sekolah di kawasan luar bandar juga mampu bersaing di peringkat lebih tinggi. Kemenangan yang membolehkan SMK DSA membawa pulang hadiah wang tunai berjumlah RM5000 itu adalah rentetan daripada kejayaan meraih Johan kategori model sekolah paling EE pertandingan sama pada tahun 2019 dan 2022. Ia hasil kerja keras guru dan pelajar dalam menghasilkan kaedah sistematik penjimatan tenaga elektrik. Video yang kami hasilkan berdurasi 5 minit menceritakan tentang aktiviti yang kami lakukan sepanjang program inilah. Uh, video kami ni antara kelainan dia sebabkan rasa ni sebab boleh menang tu video kami ni kami memperbanyakkan jenis elemen dalam satu video contoh untuk permulaan tu kita buat sketsa lepas tu kita masuk pada laporan berita lepas tu baru kita masuk dengan program-program jadi dengan wujudnya uh, kelab EEC ini, mereka inilah yang uh, akan uh, uh, pergi ke kelas-kelas untuk menerangkan tentang kempen penyematan tenaga dengan mengedarkan risalah brosur dan mengadakan TikTok uh, di peringkat sekolah untuk untuk mewar-warkan supaya kita dapat menjimatkan uh, penggunaan elektrik ni dari masa ke semasa jadi dengan kejayaan sekolah ini menampakkan bahawasanya walaupun sekolah menengah kebangsaan Datuk Seri Aman ini sekolah luar bandar tetapi mampu bersaing di peringkat kebangsaan. Ini satu pencapaian yang amat membanggakan pihak sekolah dan juga pihak waris dan juga guru-guru. Projek mural kini menjadi daya tarikan terbaru pelancong ke bandaraya Alustar. Projek yang dilaksanakan oleh Majlis Bandaraya Alustar (MBAS) itu bagi menghidupkan kembali kawasan tumpuan orang ramai dengan aktiviti ekonomi dan sosial yang berterusan. Datuk Bandar Alustara, Datuk Mohd Yusri Mat Daud berkata projek mural tertumpu di beberapa lokasi sekitar pusat bandar. Antaranya Pekan Melayu, Pekan Cina, medan seni, pekan buah dan beberapa lokasi feeder Pilar pilihan. Projek mural ini dilaksanakan secara berperingkat dengan kos hampir RM70,000 diperuntukkan bagi menyiapkan lebih 39 lukisan mural dengan pelbagai tema dan konsep. Baiklah, kita mengatakan bahawa selain berbangunan-bangunan bersejarah, bangunan-bangunan yang boleh dijadikan sebagai tempat tarikan pelancongan menjadi apa nama tumpuan. ...mengorek-mengorek ini juga lah... ...kita mahakan bahawa... secara tidak langsung... ...ianya ia akan menjadi tempat... ...apa nama... ...untuk... ...pelancong-pelancong... ...mengambil gambar... ...dan juga secara tidak langsung... mengwar-warkan ...apa dia sejarah... ...di negeri Kedah ini... ...khususnya di Bandaraya Alustar. Sementara itu... ...orang ramai menyambut baik... ...usaha yang dilakukan oleh MBAS... ...bagi mengindah dan mencerikan... ...Bandaraya Alustar. Menghidupkan suasana... Bandaraya Alustar dengan lebih meriah daripada sebelum ini di mana, di mana adanya moral-moral moral seperti yang tertulis kita tengok lukisan-lukisan seni untuk menaikkan lagi nilai value uh, satu satu tempat tu Elok sangat lah tu Dia bagi apa? Kenangan lama-lama, lama-lama kan Jadi orang ramai tu Dia balikkan untuk dia tak menjawab sekarang tu Memang kena itu. Dia, dia bergambar betul Nah, Haa, bergambar Kenangan lama-lama bagi memastikan bandaraya Alustar sentiasa ceria dan menarik, MBAS dalam perancangan untuk melaksanakan projek mural di beberapa kawasan yang sesuai seperti di bangunan kedai lama. Laporan itu tadi mengakhiri bahan berita dari negeri Jepang padi untuk petang ini dari Sungai hingga Segara Palestin pasti merdeka. Saya Nurizati Ciani, assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Terima kasih Azati. Seorang lelaki warga Thailand maut ditembak oleh sekumpulan lelaki warga Indonesia di atas sebuah bot di perairan Pantai Remis Perak semalam. Ketua Polis Daerah Manjung ACP Muhammad Nordin Abdullah menerusi kenyataan berkata pemilik bot warga tempatan dimaklumkan mengenai kejadian daripada pekerjanya melalui alat telekomunikasi walkie-talkie. Mangsa disahkan meninggal dunia dengan kesan tembakan di kepala dan mayat dihantar ke hospital Raja Pemaisri Bainun Ipoh untuk bedah siasat. Kes siasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta tampil bagi membantu siasatan. Seorang pekerja kilang mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Batwas atas pertuduhan menggunakan wang palsu RM960,000. Tertuduh S. Karun Negaran membuat pengakuan itu selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Hakim Nur Aini Yusof. Tertuduh 37 tahun didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah premis di Lengkok Kiki 4, Taman Indrawasih Perai pada 14 Januari lalu didakwa melakukan kesalahan itu mengikut Seksyen 489C Kanun Keseksaan. Jika sabit kesalahan, boleh dipenjara sehingga 10 tahun. Hakim kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin rm ringgit dengan seorang penjamin. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Syafiq Nasrullah Salim Ali, manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Kes akan disebut semula pada 23 Februari ini bagi serahan dokumen serta lantikan peguam. Perlis jadi negeri pertama memasarkan model motosikal elektrik jenama X-Abixon menerusi syarikat Myers Group of Companies sebagai pengedar utama. Syarikat berkenaan akan mempromosi penjualan dan penyewaan X-Abixon di Perlis sebelum diperluas ke Langkawi dan Sarawak. X-Abixon mampu bergerak dengan kelajuan hingga 70 km sejam pada jarak sejauh 120 km. Motosikal yang menggunakan petrol rata-rata spending RM150 atau RM200 sebulan versus uh, 30 hari dan satu bulan RM30. Ha, RM30. Jadi di situlah uh, apa, jimatan yang besar. Uh, kedua, uh, EV motosikal ini saya nak tengok ke depan sangat sesuai untuk para remaja untuk berkecimpung dalam uh, small business eh seperti buat e-hailing majlis pelancarannya disempurnakan raja muda perlis tuanku said faizuddin putra Jamalulal di universiti malaysia perlis percaya hidup sengsara Macam-macam skim yang ada mesti faham Mana gelabur Lesson SC pastikan ada Silap labur, duit lebur Ingin tahu produk sah yang ada Laman web investment Jawabannya Pesanan ini dibawakan oleh Suruhanjaya Sekuriti Malaysia bangunkan teknologi dan pelbagaikan pilihan alternatif produk terbaru makanan negara. Menuntut tahun akhir Universiti Sultan Zainal Abidin, UNIZA, jurusan teknologi makanan berjaya hasilkan sembilan inovasi produk baru makanan berasaskan ubi keledek. Laporan wartawan Taufik Adanan. Ubi keledek Witato isi kuning antara tanaman utama di ladang UNIZA Kampus Besut yang berjaya dikomersialkan. Sembilan kumpulan pelajar terlibat menghasilkan inovasi produk terbaru menggunakan bahan utama berkenaan. Memang memang kita boleh dapat rasakan ada perbezaan sebab ubi keledik itu sendiri memang sedia manis. So dengan bila bila kita membuat penambahan ubi uh, ubi keledik dalam formulasi, uh, uh, mereka berjaya mengurangkan penggunaan gula dalam setiap kandungan makanan mereka lah. Antara inovasi produk ais krim Lembayu itu ais krim berperisa ubi kledek campuran yogurt, sweet tato bangkit, berbola ubi kledek berkeju dan gula-gula kenyal berasaskan ubi kledek ubi Produk lain kledek berperisa paprika, donat sejuk beku, sambal tumis, kuih beras dan gula-gula karamel dengan campuran ubi kledek. Kesemua inovasi ini telah dinilai Mardi dan Kementerian Kesihatan. Seperti yang ada di atas meja ini adalah 9 produk yang disediakan oleh pelajar teknologi makanan tahun akhir Niza dan dua antaranya adalah yang terbaik iaitu sweet uh, bangkit, sweet potato bangkit dan juga uh, lembayu uh, ice cream yang disediakan oleh mereka. Jadi kalau itu nak cuba. Okay? Produk-produk ini juga melalui kajian mendalam termasuk kandungan nutrisi serta tindak balas kimia. Uh, sebab uh, kami terinspirasi uh, untuk buat aiskrim yogurt ni disebabkan penularan aiskrim yogurt di pasaran kan, yang semakin diminati dengan pelbagai peringkat umur, bangsa seperti kita tahu ada jenama Y tu. So. Uh, so jadi kami ambil tip idea tu untuk tu inovatifkan dengan menambahkan ubi kledik dalam aiskrim kami. Uh, kami nak kekalkan uh, tradisional punya dengan tambahkan dengan uh, bahan lembayung sweet potato. And warna dia uh, berbeza daripada kuih bangkit yang biasa sebab warna kuih bangkit kami berwarna purple. sebab warna purple ni datang daripada lembayung sweet potato itu sendiri. Jadinya dia berbeza daripada kuih bangkit yang ada di pasaran. Menurut Dekan Fakulti Biosumber dan Industri Makanan UniZa, Profesor Dr. Hafizan Juahir, ladang ubi keledek witato di Universiti kampus Besut kini sudah mencecah keluasan 19 ekar. Setiap ekar tuayan mampu hasilkan lebih 6 tan bikledek yang diedarkan untuk pasaran tempatan. Seandainya berlaku kita kata permintaan yang rendah dan harga yang rendah di, di, di pasaran luar, maka kita tidak ada masalah sebab kita menggunakan secara kendirilah Maksudnya hasil-hasil ladang ni untuk kita menghasilkan produk-produk apa ini, hiliran yang lain berasaskan kepada uh, ubi witato. Jadi apa yang kita tanam sekarang ni ada satu varieti yang sekarang ni yang 19 ekar ni iaitu uh, keledek witato. Harga borong RM3 sekilogram untuk keledek yang ditanam melalui kerjasama Jabatan Pertanian dan Mardi ini mampu menjana pendapatan kampus selain membuka peluang pekerjaan. Laporan Rafi Adnan, RTM. Malaysia bakal mempunyai ternakan lembu bakar wagyu sendiri selepas Jepun, Australia dan Thailand. Usaha itu giat dilakukan secara intensif di daerah Bacok, Kelantan. Ikuti laporan yang disediakan Amirul Hafiz Rosli. Usaha yang dijalankan oleh syarikat Kale Farm di kampung Seneng, Jalawak, Bacok itu mampu berkembang dengan bantuan sains dan teknologi syarikat yang ditubuhkan pada 2022 itu mulanya mengimport baka wagyu dari Thailand sebelum membiakkannya melalui proses pemanian beradas. Malah turut mempunyai makmal penyelidikan sendiri yang mula menekankan konsep pentenakan melalui pemindahan embrio yang pertama di Malaysia. Penekanan kepada proses embryo transfer ataupun pemindahan embrio ini berlaku kerana uh, lembu wagyu memerlukan a uh, 160 ke 65% daripada genetik untuk menghasilkan daging dagingnya bermutu untuk dipasarkan sehingga ke pengguna. Katanya proses pemindahan embrio itu meningkatkan penggunaan tenakan induk betina dari baka yang terbaik selain dapat mengeksploitasi induk betina yang berkualiti. Selain itu, ia dapat meningkatkan produktiviti ternakan dari induk yang tidak berkualiti sebagai ibu tumpang. So dengan mengembangkan lagi teknik dan gabungan daripada semua agensi yang boleh um, terlibat dengan kami di Kelfarm, uh, kami harap benda ini akan terus maju lah dan lebih bergerak pantaslah untuk menggerakkan ekonomi industri ruminan terutamanya industri ruminan premium di Malaysia. Kelfarm turut bekerjasama dengan Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia MARDI dan agensi berkaitan lain. Okey, kalau dulu kawasan Bacok ini terkenal dengan pertanian dan ekor pelancongan seperti pantai dan sebagainya, namun kini daerah Bacok ini, yang di kawasan Jelawat ini, bakal menjadi perintis kepada peternakan lembu baka wakiu pertama yang menggunakan kaedah embryo di Malaysia. Sementara itu, bagi pengarah eksekutif syarikat itu, Paizo Akman Awang, idea asal mentenak lembu bakar kayangan itu adalah bagi membantu ekonomi penduduk kampung di kawasan tersebut. Oh sekarang Alhamdulillah. So apa boleh kita buat dekat kampung, ramai saudara mara, kawan-kawan pakat tulur untuk bantu kita. Dari segi penjagaan, dari segi pemakanan, tempat sendiri pun dapat sokongan yang padulah daripada penduduk kampung sendiri. Kehadiran Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu ke ladang awal Januari lalu juga membuktikan usaha syarikat itu diterima di peringkat tertinggi. Itulah saya amat gembira dan pihak kementerian melalui agensinya peringkat federal dan juga kita harap juga di peringkat negeri akan cuba bersama dalam membangunkan industri wagyu khasnya diusahakan oleh dengan lahirnya idea untuk memperbagaikan lagi kaedah peternakan bakal lembu kayangan ini, ia dapat membantu ekonomi penduduk setempat sekaligus akan menaikkan nama negara antara pengeluar daging wakyu di persada dunia. Laporan Amirul Hafiz Rosli, RTM. Polis Kelantan memburu suspek yang melepaskan tembakan ke arah kenderaan polis yang mengejarnya dalam satu kejadian di Jalan Raja Perempuan Zainab 2 di Kota Baru semalam. Kejadian berlaku sekitar pukul 3.30 pagi ketika MPV polis berkenaan sedang membuat rondaan cegah jenayah susulan banyak menerima laporan kes pecah rumah sejak awal bulan ini. Menurut Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Zaki Harun, sebaik tiba di lokasi kejadian, anggota pasukan mendapati sebuah kereta jenis Perodua Viva dalam keadaan mencurigakan. Semasa dikejar, suspek dikatakan telah mengeluarkan objek menyerupai pistol dan melepaskan satu das tembakan terhadap kenderaan polis. Kenderaan suspek kemudiannya ditemui di Taman Desa Rahmat, Kubang Kerian. Dengan siasatan lanjut dibuat, dapati beliau, mereka ini menginap di uh, sebuah uh, homestay berdekatan dan mengelok saksi dah 2-3 hari kereta itu berada di sana. Kita dapat kesan kereta ini dan akhirnya kita dapat identiti. Dan kita percaya dengan tangkapan ini mungkin boleh menyelesaikan banyak kes lain. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan dan Seksyen 39 Kurungan A Akta Senjata Api 1960. Pelumba muda kelahiran Muar Johor, Muhammad Nur Aiman Rosli teruja membuka lembaran musim 2024 bersama pasukan baru Terengganu Cycling Team TSG. Bekas pelumba Sapura Cycling Team TSC itu diberikan kontrak setahun sehingga 31 Disember 2024 untuk membantu TSG mempertahankan kejuaraan jelajah Asia dan pasukan benua terbaik dunia. Sebenarnya memang masuk ke ni memang susah sebab memang tak ada darah daripada Terengganu. So memang try work hard working lah sebab yalah Aiman pun tak nak habiskan sisi Aiman punya kayu dalam tak dapat masuk team Terengganu ni. So memang just mohon yalah, buat, haa, apa, lah buat apa? Antar je jelah untuk try nasib ke apa. Kan. Eh. So alhamdulillah dapat. dapat Nur Rahman menyertai dua pelumba import Andreas Miltiadis dari Cyprus dan pelumba kelahiran era Tria Merhawi Kudus Gap Ramadin sebagai tonggak baru TSG. Seorang penjawat awam mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas tiga pertuduhan menerima wang berjumlah RM2,300 daripada seorang pengurus sebuah syarikat antara Februari hingga Mei 2020. Tertuduh Muhammad Hafiz Ahmad, 41 tahun, bekas penolong setiausaha di Kementerian Pengangkutan didakwa menerima barangan bernilai tiada balasan melalui akaun bank miliknya namun mempunyai kaitan dengan tugas rasminya. Mengikut ketiga-tiga pertuduhan Muhammad Hafiz didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah cawangan bank di Jalan Ipoh, Kuala Lumpur pada 20 Februari, 15 April dan 21 Mei 4 tahun lalu. Tertuduh didakwa mengikut seksyen 165 Kanun Keseksaan dalam kurungan akta 574. Sabit kesalahan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Hakim Azura Alwi membenarkan jaminan RM7000 bersama seorang penjamin. Sebutan semula kes 6 Mac depan. Orang ramai dinasihat menggunakan pengangkutan awam untuk ketika meraihkan sambutan perayaan Tai Pusam di Batu Cave esok. Ini bagi memastikan kelancaran lalu lintas berikutan 2 juta pengadut Hindu dan pengunjung dijangka membanjiri kawasan berkenaan kami menasihati pengunjung untuk berhati-hati dengan barang-barang berharga mereka dan jangan leka dan menyimpan di mana-mana. Dan bagi pihak polis juga rondaan yang berterusan untuk jaga aman mengikut shift akan dibuat setiap 8 jam untuk satu shift. So kami harap perkara-perkara atau insiden yang tidak baik berlaku pada hari esoknya. Seramai 1,600 anggota polis diatur gerak bagi mengawal keselamatan di sekitar Batu Cave sepanjang perayaan berlangsung. Isnin lalu, Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omar Khan memaklumkan sebanyak tujuh jalan akan ditutup mengikut keadaan semasa. Dadah bernilai lebih setengah juta dirampas dengan tertangkapnya dua keldai dadah di lapangan terbang terbangsa Kuala Lumpur 2, KLIA 2 dan lapangan terbang Miri Sarawak Ahad lalu. Seorang tukang masak ditahan bersama 8kg dadah jenis syabu bernilai RM264,000. Ketua Polis Daerah KLIA ACP Imran Abdul Rahman berkata lelaki berusia 25 tahun itu ditahan bersama satu bagasi di balai berlepas KLIA Terminal 2 pada pukul 5 pagi. Siasatan raja telah dilakukan bagi mengesan rakan suspek dan dia tadi telah berlepas secara berasingan untuk kemiri. Susulan penangkapan itu, polis berjaya menahan rakan suspek yang berlepas ke Miri menerusi penerbangan berasingan pada pukul 9 pagi hari yang sama. Turut dirampas, 8 bungkusan plastik lut sinar mengandungi serbuk dan ketulan kristal disyaki dadah jenis syabu dengan anggaran berat 8.3 kg bernilai rm ringgit. Kes siasat di bawah Seksyen 39B dan Seksyen 15, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Dadah Berbahaya 1952. Seperti biasa setiap Rabu kita ikuti harga petrol dan diesel mingguan berkuat kuasa tengah malam ini hingga 31 Januari 2024. Tarif air baharu Melaka naik dengan purata 16 sen setiap meter padu berkuat kuasa bulan depan. Pelarasan tersebut melibatkan 297,000 akaun pengguna domestik dan 46,000 akaun pengguna bukan domestik. Pendapatan tambahan daripada pelarasan akan diguna syarikat air Melaka Berhad untuk projek-projek naik taraf dan penambahbaikan sistem perkhidmatan bekalan air negeri itu yang setiap tahun mencecah kos RM290 juta. ringgit. Pengguna berhemah yang menggunakan tidak melebihi 20 meter padu, sejumlah 150,000 pengguna akaun domestik ataupun 51% pengguna berhemah tidak akan terjejas secara signifikan walaupun tarif dinaikkan sebanyak 0.27 sen bagi setiap meter padu dan peningkatan bil minimum ialah RM2.70 sehingga RM5.40 sebulan. Bagi pengguna biasa, yang menggunakan 21 meter padu sehingga 35 meter padu, sejumlah 81,000 pengguna akaun domestik ataupun 27% pengguna biasa dijangka mengalami kenaikan bil bulanan purata sebanyak RM13.95. Kali terakhir, pelarasan tarif domestik di negeri itu ialah 13 tahun lalu iaitu pada April 2011. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Negeri Sembilan berjaya menumpaskan cubaan penyelupan rokok putih berhampiran hentian RNR Gombak 14 Januari lalu. Sebanyak 275,000 paket rokok yang mengandungi 5.5 juta batang rokok putih berjaya dirampas. Sebuah lori yang digunakan bagi tujuan penyelupan turut disita menjadikan nilai keseluruhan rampasan sebanyak RM4.164 juta. Ringgit. Menurut pengarah JKDM Negeri Sembilan, Muhammad Hafiz Ishak, modus operandi sindiket tersebut adalah dengan membawa masuk rokok tersebut daripada Thailand menggunakan dokumen delivery order serta label cukai palsu. Ia bertujuan mengedarkannya ke pasaran tempatan dan dijual pada harga yang murah. Kesemua paket rokok telah yang dijumpai mempunyai label cukai palsu dan disyaki barangan larangan import di bawah butiran 1 bahagian 2. Jadual 3 Perintah Kastam Darangan Mengenai Import 2023. Pemandu lori warga tempatan berusia dalam lingkungan 20-an turut ditahan. Seramai 109 pendatang asing tanpa izin ditahan ketika serbuan Jabatan Imigresen Malaysia Negeri Sembilan dalam operasi bersepadu siri 1 2024 di Seremban 2 malam tadi. Kesemua tahanan terdiri daripada 64 warga Myanmar, 13 warga Indonesia, 10 Bangladesh, 9 Pakistan, masing-masing 6 warga India dan Sri Lanka serta dua warga Nepal. Hasil pemeriksaan juga mendapati pemilik rumah memberi sewa kepada warga negara asing ini dengan kadar lebih kurang 500 sorry 600 hingga 800 satu rumah sebulan dan mereka dipercayai bekerja di sekitar Pangsa Puri ataupun Flat kerana terdapat beberapa premis seperti pusat membeli belah dan deretan kedai berhampiran kawasan kita ni lah. Kesemua warga asing itu ditahan atas pelbagai kesalahan antaranya tiada dokumen pengenalan diri serta tinggal lebih masa. Juga kesalahan mengikut Seksyen 55E Akta Immigration iaitu membenarkan imigran haram masuk dan tinggal di premis dan Seksyen 56 kurungan 1 kurungan D iaitu kesalahan melindungi imigran haram. Kesemua tahanan dibawa ke Depoh Immigration Lenggeng untuk saringan dan siasatan lanjut. Laporan itu mengakhiri berita wilayah dari sungai ke segara Palestin pasti merdeka. Malaysia Medani tekad perpaduan penuhi harapan.